mengenalkan alfabet menggunakan PowerPoint animasi. A. Aquarium. B. Botol. C. Catur. D. Dompet. E. Ember. F. Foto. G. Gunting. H. Handuk. I. Ikat pinggang. J. Jam. K. Kalender. L. Lonceng. M. Mobil. N. Nampan. O. Obeng. P. Palu. Q. Quran. R. Raket. S. Sapu. T. Trompet. U. Uang. V. Vas. X. Xylophone. Y. Yoyo. Z. Zirah.